Hai, Assalamualaikum. Selamat kembali ke YouTube MrFix Gadget. Hari ni saya nak share sedikit macam mana cara korang nak handle kalau phone korang jatuh dalam air ataupun tertumpah air. Okey, katakanlah kalau phone korang jatuh dalam air ataupun phone korang terendam dalam air ke, tumpah air ke, korang jangan panik. Sini saya akan sharekan macam mana cara korang nak handle situasi macam ni. Okey, yang pertama, korang jangan hidupkan phone tu. Kalau korang, contohlah, phone korang dah tenggelam dalam air kan, and then korang dah angkat and then phone korang mati. Jangan sesekali korang hidupkan phone tu. Sebab kita nak jaga barang-barang elektronik yang ada dalam phone tu takut rosak. Sebab kita mana tahu kan. And then kalau phone korang tu masih hidup, saya nasihatkan korang matikan phone tu. Yang kedua, korang keluarkan SIM card dan memori card yang ada dalam phone tu. Sebab kalau phone korang dah tenggelam dalam air, korang kena pastikan SIM card dan memori card korang tu dikeluarkan. Sebab kita nak pastikan yang SIM card korang dengan memori card korang tu tidak rosak. Okey, yang ketiga pula, basuh phone korang tu. Bukan basuh tu cirus dengan air tau. Basuh tu maksud saya korang cucikan dengan kain lembut ke, dengan kain basah ke, dengan tisu basah ke. Sebab mana tahu kan, sebab saya cakap macam ni sebab saya takut macam phone korang tu jatuh dalam air kotor ke, ataupun phone korang tu jatuh dalam air manis ke. Kita tak nak benda-benda melekit kan. Lepas tu korang basuh je bahagian-bahagian, lap bahagian luar macam. Yang keempat, lap phone korang. Maksudnya pas tadi kan korang dah cuci kan, korang lap lah dengan kain tuala lembut ataupun tisu. Lap je bahagian luar. Pastikan jangan lap dengan kapas yang berbulu ataupun kapas kering apa-apa lah, sebab kita tak nak benda tu melekat tau. Lepas tu korang lap bahagian luar je, jangan lap bahagian dalam. Maksudnya bahagian yang korang guna untuk yang lubang-lubang yang korang charge phone tu, ataupun lubang yang masuk kat audio tu. Korang jangan sekali cocok masuk dalam tu, kononnya nak cuci sampai bersih lah daripada dalam tu. Korang jangan buat macam tu. Kita tak nak phone tu rosak lagi teruk. So kita buat je bahagian luar je. Yang kelima, keringkan. Okey, maksud saya keringkan sini, korang kena pastikan phone korang tu kering. Korang boleh keringkan tu, biarkan kering selama 24 jam. Keringkan lah. Cara nak keringkan ni, korang juga boleh guna penyedut habuk yang sederhana tu untuk kita nak keluarkan air yang ada dalam phone tu. Tak pun, kita boleh juga, korang mesti pernah tahu kan cara tradisional lah, kononnya letak phone korang dalam beras. So korang letak je dalam beras, lepas tu pastikan korang tinggal lah, biarkan je selama 24 jam. Sebab kita nak pastikan phone korang tu betul-betul kering. Barulah korang boleh lepas korang buat semua tu, korang tengoklah phone korang macam mana lepas 24 jam tu. So tu je cara-cara korang nak handle macam mana kalau phone korang jatuh. Kalau phone korang, lepas korang buat semua tu and then phone korang masih lagi tak dapat dihidupkan, saya nasihatkan korang pergi ke kedai elektronik yang berdekatan, tanya lagi pendapat orang yang lebih pakar tentang phone korang. Okey, itu saja dari saya hari ini, perkongsian saya hari ini. Jangan lupa share, like dan subscribe ya. Bye-bye.